Assalamualaikum, saya Zakon Adha. Ucapkan selamat tahun baru kepada seluruh penyokong bersepak negara. Okay, selamat tahun baru. Aduh sakit ni. Okay, hari ni AJ di saya. Terima kasih kawan-kawan. Yang kedua akan diambil oleh Muhammad Ice Kaiser. Okay, are you ready? Yeah. Beep! Go! Wee! Wee! Sam? Belum? Sam? Cepat. Cepat. Lagi? Sam? Lagi cepat. Aduh. Aduh. Sum. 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 Sam, did you know? Sam, aduh. Sam, did you know? Cepatlah. Gol pertama pasukan Kuala Lumpur disaingkan oleh pemain penyisir nomor 28, Paulo Jusu. Kami nampak ada tanah kawan. Tanah kawan. Semua pemain Indonesia dan semua pemain Malaysia. Thank you, thank you, thank you.
Mai. Mai tak kat gambar, Mai. Dah. Apa itu? Video. Konten. Afi Syarin, Rosi, Mak Mak Kue. Adik cakap jangan main dengan Syak. Eh? Jangan main sama Syak. Baik joki ni, handsome joki ni. Joki ni mahal. Baik, terima kasih Jai. 100 hari. Penjaga gol dia ada katakan esok akan menjadi mimpi buruk pada pasukan negara. Apa komen anda? Macam saya cakap tadi dia, apa pun yang nak dikatakan oleh pasukan Thailand, kita tidak ambil kisah. Yang penting kita Sambung soalan je. Ready?
Abangkan cek lah warna pelan ke depan ni. Tak ada hal lah. Ini macam mana ada dealnya. Go! Scary! Video aku dah cakap awal tu. Cium tangan. Cepat. Hey. Hey. Mengucapkan selamat maju jalan dan gundah. Kepada kau kacau kan? Kau kacau adik kan? Kau nak main? Kau nak main adik kan? Kau nak kena. Sekarang bangun, tak nak bangun. Ni makan. Tu makannya. Bangun. Makan gila. Bangun, makan. Jadi chai. Jadi apa jadi chai? Tengah adik. Soalan asal dia nak makan aku. Adik. Okey adik, macam kata Zakuan. Engkau atau awak aku? Siapa yang selalu menang? Engkau. Engkau. Tak ada. Kadang dia pun nak menang. Sama lah, sama, sama. Kadang saya nak menang, kadang dia nak menang. Tengok. Tapi mostly adik kena mengalah dengan abang lah. Ah, this guy ah. From Sumari. From Sumari.
Aku lagi tak sabar. If you ask me, okay, if you ask me, of course me. If you ask Zakwan, of course Zakwan. Zakwan tell him more himself. What's the question? More. You wait, you wait. I will ask you later. From Peter Elsop. Which one of you is more popular with girl? Wife saya tengah tengok ya. Live ni. Something happened off the ball and the Malaysia team were up as one. It's calm. Very early in the game. Vietnam do everything possible perhaps in a sense in a very competitive way. I'm doing that and Zakwan. Twice now they've come together. Dah tua dah. Eh, dah tua dah. Macam budak-budak tak malu lah kat ni mayat. Tak penat, ha? Penat tau tak penat, penat. Mana yang penat kak? Tak malu mayat dia. Terima kasih banyak-banyak atas